Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita dalam channel Ainal Saha. Okey, korang semua apa khabar? Sihat ke? Saya harap korang semua yang tengah tengok video saya sihat-sihat walafiat. Amin rabbal alamin. Okey, saya alhamdulillah sihat, cuma ada batuk-batuk sikit, ada sesema sikit, ada demam sikit, ada sakit tekak sikit. Ha, macam-macam lah, sumpah, tapi sikit-sikit lah, tak banyak pun. Sebab masih larat lagi buat video. Tapi mata saya sebelah ni dengan bawah ni, bukan sebelah, dua-dua lah, nampak sembab sikit. Padahal, sorry korang, kat luar tengah hujan, so bunyi kilat sikit. Okay, sambung balik. Padahal saya malam memang tidur macam biasa, mungkin terlebih tidur. Bila terlebih tidur, dia akan mata sembab. Sembab macam ni lah. Tapi kalau kita kurang tidur pun, mata sembab juga. So jangan over lah tidur, dia jadi macam ni. Sebab tak berapa sihat sangat kan. Semalam pergi klinik, jumpa doktor semua. Doktor bagi je lah ubat demam, ubat sakit tekak, antibiotik dengan radang. Sebab saya batuk kan. Tu je lah. Kat luar tengah hujan lebat, biasa hujung-hujung bulan, biasa hujung-hujung tahun, hujan lebat lah. Hujan banyak, banyak hujan lah. Banyak kali hujan. Cakap. Musim hujan. Okay, kat luar hujan dah makin lebat. Tadi tak lebat sangat. Mula-mula hujan lebat, lepas tu berhenti. Lepas tu dah masa berhenti tu, saya taklah nak buat video dengan korang. Lepas tu hujan balik lebat. So minta maaf sangat-sangat kalau mengganggu. Mengganggu dalam, yelah, maaf sangat-sangat kalau mengganggu bunyi hujan. Okay, sebenarnya saya nak cakap dengan korang. Hari ni insyaAllah lah, insyaAllah lah, insyaAllah kawan saya daripada Kedah nak datang. Nak datang jumpa kejap lah, nak ziarah. Sebab kita orang dah lama tak jumpa. Last jumpa tak ingat, tapi terserempak dia solat dekat Shah Alam. Tu lah jumpa, terserempak. Masa tu menjerit lah sebab terkejut kan. Dah lama tak jumpa, tiba-tiba terserempak dekat tempat solat ni, dekat surau ni kan, dekat Shah Alam. Macam terjerit sikit lah, macam excited lah. So hari ni kawan saya ni ada kat Shah Alam. Dia insyaAllah ada rezeki, dia datang nak jumpa saya petang ni. Dan bolehlah saya bawa korang sekali tengok. Tapi saya tak tahulah respon apa, sebab saya tak berapa siap sangat kan. Itulah, kita tengok je lah macam mana. Tapi dia kata dalam pukul 3.30 dia nak gerak daripada Shah Alam, rumah adik dia. Lepas sini dekat sini area Bandar Sunway kan. So Shah Alam nak ke area Bandar Sunway dalam setengah jam. Tapi kita tak sure sebab kat luar hujan. Lepas tu dengan jalan jam lagi, kita tak tahu macam mana. So kita tengok je lah macam mana. Banyak sangat perkataan macam mana. So kita tengok lah nanti. Okay, sebelum saya nak tunggu kawan saya sampai, saya nak tidur dulu, nak rehat kejap. Lepas tu kita sambung. Okay, insyaAllah. Hai, okay, kawan saya dah sampai. Ya Allah, nervousnya jumpa. Hai, pada-pada bagai. Korang jangan terkejut tau kalau saya jumpa kawan saya macam mana. Tengah mesej dengan suami saya dulu, kawan saya dah sampai. Okay, saya nak pergi jumpa kawan saya. Allah, buka kunci dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai slipper lah. Ya Allah, I nervous. Aku yang nervous. Umi kat bawah je lah, kat sini. Anak-anak dah tak siap lagi. Diorang tak pakai tudung, tak siap-siap. Oh, nak jumpa kawan ni. Segan. Ini peluk lah, rindu. Ya Allah, saya nak tanya je, betul ke ni? Betul ke ni? Betul lah. Aku rasa macam mimpi ke? Ni adiknya. Yang jumpa dekat section 7 tu eh? Haa, section 2. Section 2 eh? Kan kita jumpa kat masjid section 2 tu. Oh, section 2 tu eh? Okey. Bilik muslimat kat bawah ni. Jom. Jom. Rumah kat atas ke? Rumah kat atas. Lepas tu, korang duduk mana? Bilik muslimat. Bila pula kau pindah? Lama dah, masa PKP kan. Tak ada ni kan? Haa, masa tu. Oh, tak payah naik atas lah ni. Tak yalah, suami nak tidur. Laki duduk mana sekali? Laki boleh juga dalam bilik tu, memang boleh je masuk laki. Tapi tapi sekali dengan kita lah. Okay, boleh. Jom. Dah ambil kunci dulu.
Kunci tak ada lagi. Okey. Mana Syifa yang kecil? Ha, Syifa yang kecil. Yang atas Sofia. Sofia. Bye.